One. Nine. Seventeen. Twenty-three. Thirty-one. Max Selby, 38. Thirteen. Twenty-one. Twenty-nine. Max Selby, 34. End the frame. One. Five. 11. 19. 26. 32. 40. 48. 56. 1. 9. 17. 25. 33. Liam Highfield, 39. 1. 9.
12. 16. 21. 27. And the frame, Max Selby. Seven. 12. Animus. 4. 16. 1. Liam Highfield, 6. 1. 4. 12. 18. 25. 28. 36. 44. 50.
58. Sixty-six. Mark Selby, 66, and the frame. 1 5 13 21 27 Liam Highfield, 34. Seven. Fifteen. 23 38 46 54 62 Mark Selby, 69. Foul. Mark Selby, 4. Free ball. Frame conceded.